teman-teman, terima kasih ya pada malam yang Sabtu ini sangat berharga, pasti dengan keluarga ya. Berkesempatan juga kita bertemu lagi dalam siri kuliah bulanan ya. Ini dah masuk bulan ke-9 sebenarnya. Dan saya belum penat sebenarnya, tetapi saya tak terbayang pun ya sampai kuliah ke-9 dan lagi penutupnya nanti pada bulan bulan Disember nanti yang terakhir, insya-Allah. Baik, izinkan saya berbagi slides jadi untuk memudahkan perbincangan kita malam ini. Ya. Teman-teman, sebagaimana tadi Fadli sebut, ya, topik yang akan saya bicarakan adalah cendekiawan Melayu yang menawan dan melawan dalam sejarah. Sengaja saya ungkapkan seperti itu, yang menawan ya dengan bunyi dan melawan ya, dan dalam sejarah artinya ya mungkin sejarah yang agak baru berlalu, bukan sejarah kuno oleh zaman prakolonial atau zaman kolonial, zaman yang kontemporer tapi baru berlalu, kontemporer lah ya boleh kita sebut. Dan dalam kurungan itu saya letakkan Kasim Ahmad dan Rustam Sani. Sengaja saya pilih dua tokoh ini. Pada awalnya saya mahu juga berbicara tentang Cikgu Muhammad Arif Ahmad dan Said Zahari sebagai contoh, tapi kuliah itu telah saya berikan ya pada beberapa tahun yang lalu. Jadi saya agak tidak senang untuk mengulangi kuliah saya. Jadi kali ini saya padukan ya dua tokoh ini, Kasim Ahmad dan Rustam Sani, yang sebenarnya juga hampir sama, intelektual Melayu atau kita panggil cendekiawan Melayu yang melalui saya rasa nasib ya, kalau boleh saya gunakan perkataan nasib yang agak sama, iaitu di satu pihak ia menawan hati ya kerana sumbangan dan kerana kita tertarik kepadanya, pada masa yang sama ia juga melawan dalam pengertian seorang intelektual yang berani berkata di hadapan penguasa. Ya, jadi satu sisi yang luar biasa sebenarnya apabila kita membicarakan intelektual awam ataupun public intelektual. Ya. Mungkin saja kuliah seperti ini dua tokoh memang tokoh besar, tapi malam ini saya hanya dapat bicarakan sedikit saja ya untuk melakarkan apa yang menjadi kepedulian saya. Dan al-maklum kepedulian saya sebenarnya antara kekhususan saya adalah mengkaji pemikiran para intelektual Melayu, ya, Nusantara khasnya. Jadi kalau teman-teman lihat banyak kuliah-kuliah saya berkenaan dengan tokoh-tokoh Nusantara ataupun tokoh ilmu sains kemanusiaan atau sains kemasyarakatan ataupun tokoh-tokoh daripada pemikiran Islam yang saya telah berbagi ya di sana sini. Saya ingin kutip ya tukilan ini daripada Muhammad Hatta ya, pernah menjadi wakil presiden Republik Indonesia zaman Soekarno, yang mengatakan bahawa pokok kemauan dan keberanian itu terletak pada cinta akan kebenaran dan keadilan sebagai pembawaan orang berilmu dan cinta akan suatu cita-cita yang jadi penyuluh harapan bangsa. Ya, kurang lebih Muhammad Hatta juga seorang intelektual, ya, bukan saja seorang pemimpin politik, tapi seorang intelektual yang banyak sekali menulis ya, hal-hal berkenaan dengan bukan saja persoalan kenegaraan dan politik, tetapi hal-hal berkenaan dengan pendidikan, perekonomian, budaya intelektual, ya, malahan hal-hal kesenian dan kebudayaan. Teman-teman, sebenarnya persoalan cendekiawan ini ya kita selalu bila bicarakan itu kita selalu menggandingkannya dengan intelektual Eropah. Kita cari ahli filsafat, ahli fikir. Ya. Kadang-kadang cara kita mengikut pola itu sebenarnya kadang-kadang kurang bijak. Intelektual kita mungkin bukan dari posisi ahli filsafat, ya. Bukan posisi dari seorang ilmuwan ya di garda depan di universiti atau apa. Mungkin saja intelektual kita boleh datang daripada kelompok sastrawan, boleh juga datang dari kelompok wartawan, boleh juga datang dari kelompok agamawan, budayawan dan seterusnya.
Jadi kalau kita lihat ya, dalam sejarah keintelektualan Nusantara ini, jangan kita samakanlah ya, pasti kita mempunyai tidak kurang ya intelektual yang boleh berfikir tentang masyarakat, tetapi lokasinya itu, tempat di mana ia tampil wujud itu mungkin berbeza daripada pengalaman di Euro Amerika sebagai contoh. Ya. Apapun kita tahu bahawa cendekiawan Melayu sebagai kelompok yang tampil, lantang bersuara, mampu menulis, mengaju, memimpin dan pastinya berani mempersoal beberapa perkara yang dianggap sudah mapan. Mapan itu established ya, yang tak boleh dipikir ulang. Ya. Jadi dalam secara konsep mereka boleh dianggap sebagai intelektual awam. Ya. Dan intelektual awam ni kalau kita ya selalu bicara itu adalah juga seringkali ya menurut Edward Said dissenting intellectual. Malahan Edward Said lebih cenderung untuk mengatakan baik kita jangan sebut public intellectual ya. Sebab mungkin saja public intellectual ni dah idenya itu sudah macam mainstream lah katanya. Yang penting adalah intelektual yang dissenting. Itu saya rasa saya bersetuju dalam persoalan itu. Ya. Apapun, intelektual itu adalah manusia yang peduli, berwawasan dan wajar kita menyelusuri gagasan dan kritikan mereka. Untuk memahami masyarakat Melayu, ya, kita pasti harus membongkar, menyelongkar beberapa sudut sumber, ya, contoh dari dunia sastranya, dari dunia perekonomiannya, dari dunia keagamaannya, dari dunia kebudayaan keseniannya, ya, dan berbagai-bagai lagi. Antara kelompok yang sangat penting untuk kita perhatikan pastinya kelompok intelektual. Ya. Dan dalam kita memilih, kita menilai, kita memantau pasti diperlukan kita tajam mencermati ya keberadaan apa yang disebut sebagai intellectual upstander. Ini istilah dipakai oleh Frantz Fanon. Ya, bukan intellectual bystander. Bystander tu macam lihat, nampak, tengok, ya, tapi tidak mahu mengambil posisi. Intellectual upstander keterbalikan itu. Nampak, tengok, nilai, bicara, ya, dan berdiri dan mengatakan pendiriannya. Ya. Jadi dalam hal itu konsepnya sama dengan apa yang pernah disebut oleh seorang intelektual asal Amerika namanya Stanley Aronowitz yang kebetulan baru berpergian ya, beberapa minggu yang lalu. Ya. Dia memberikan konsep idenya political intellectual. Ya, sewaktu beliau mengkaji tokoh Amerika ini namanya C. Wright Mills. Kalau siapa yang belajar sosiologi pasti kenal tokoh ini. Ya. Aronowitz menyebut Mills sebagai satu contoh political intellectual itu. Ya. Dan dalam pemerhatian saya, dua tokoh kita ini juga boleh dianggap seperti itu. Ya. Political dalam pengertian bukan dia masuk politik ataupun dia beria-ria nak dapatkan kekuasaan lewat politik, tetapi isu-isu yang diangkat tu banyak berlegat berkenaan dengan relasi kuasa. Lain-lain ya, contoh ya ahli sosiolog seperti Karl Mannheim mengangkat ya intelektual sebagai orang yang dalam bahasa Inggerisnya hold a key position in social change, especially in the invention and diffusion of ideas. Ya. Ataupun Chomsky kata bahawa intelektual itu responsibility of intellectuals to speak truth and expose lies. Itu bagaimana contoh-contoh di mana kita dapat mempertimbang ya, menilai keberadaan para intelektual kita. Nah, sekarang saya masuk kepada tokoh ini, Kasim Ahmad, kelahiran tahun 33 dan meninggal dunia 2017, dan beliau pastinya orang yang banyak disebut-sebut ya, kalau kita khasnya dalam pengajian Melayu pasti akan ketemukan buku-buku suntingan Kasim Ahmad ya, esei-esei beliau ya, selain juga kecaman-kecaman terhadap tokoh ini. Beliau adalah tokoh yang kontroversial boleh disebut sehingga akhir hayatnya ya, bisa saja dia diketepikan tetapi sukar dinafikan ya.
Ini adalah sesuatu saya rasa enigma seorang intelektual. Betapa tak suka pun bagi setengah kelompok, tetapi kalau kita lihat, ya, dia tidak boleh diketepikan langsung. Ya. Beliau adalah seorang intelektual yang mempunyai banyak minat dan kepakaran, ya, dunia ilmiah, politik, sastra, agama, soal pembangunan, soal bahasa. Ya. Maknanya orang yang rajin lah, yang rajin untuk memperkatakan sesuatu yang dirasa perlu dibicarakan. Kasim sebenarnya lulus pengajian Melayu, ya, di kampus Bukit Timah, Universiti Melaya pada tahun 59. Ya. Dan pada peringkat awal, beliau memang dikatakan cenderung kepada politik kiri, pernah bersama dengan almarhum Ahmad Bustaman, ya, iaitu ayahanda kepada nanti Rustam Sani yang akan saya bicarakan nanti, dan Syed Hussein Ali, ya, yang alhamdulillah, ya, sekarang berada di Kuala Lumpur. Ya. Moga-moga Profesor Syed Hussein pun sihat-sihat. Ya. Jasa beliau banyak, khasnya dalam dunia sastra sebagai pengkaji dan pengkritik. Dia sudah menyunting Hakikat Hang Tuah dan telah diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Kisah Kelahiran Munshi Abdullah terbitan Oxford University Press. Ya. Jadi sewaktu kebangkitan Islam, ya, beliau memperlihatkan kecenderungan untuk bicara tentang pembaruan keagamaan Islam, ya, mengkritik juga, ya, sisi-sisi kebangkitan Islam dari golongan revivalis yang tidak beres menurut beliau. Ya. Dan apapun, beliau disegani kerana ilmu dan pengalaman dan generasi terdidik selepas perang sebagai berbakat dan mantap pemikiran. Pasti jugalah, ya, intelektual-intelektual lain, ya, yang wajar mendapat. Saya sudah bicarakan tentang khasnya Syed Hussein Alatas. Ya, ke depan pasti saya akan berikan kuliah berkenaan dengan tokoh-tokoh seperti Chandra Muzaffar, ya, Profesor Syarudin Ma'ruf, guru saya sendiri, dan beberapa tokoh-tokoh lain, ya, dalam pengajian Melayu seperti Muhammad Taib Osman, ya, Profesor Asma Jioma dan lain-lain ramai gitu. Ya. Jadi ini adalah sebahagian dari projek saya, ya, untuk membicara tentang sumbangan para intelektual Melayu Nusantara. Baik, saya sebut di sini bahawa Kasim adalah seorang yang pemberani dan berkontroversi. Ya. Beliau adalah tokoh yang boleh kita kata mantap pembicaraan tentang politik dan politika. Politics and politics tu nampak ada kedua-dua kemampuan dia. Ya. Ya. Walaupun dalam dunia akademik dia mungkin tak dipandang serius kerana dianggap agak terlalu populis, ya, ataupun agak dianggap terlalu umum, generalis. Ya. Sebab dalam dunia ilmu agak tegar, ya, siapa yang tak mempunyai pengkhususan yang jelas itu mungkin tidak akan diterima sebagai sebahagian daripada ahli akademik. Ya. Apapun, ya, di kalangan NGO juga beliau sukar mau didekati kerana, ya, sosoknya itu agak kontroversi, jadi orang, ya, menjauhi. Ya. Dan beliau sudah dicap sebagai anti nasional, ya, komunis, aitai, subversif, gitulah macam-macam. Termasuklah waktu beliau banyak berkecimpung membicarakan tentang hal-hal Islam, contohnya buku yang beliau tulis ini, Hadis Satu Penilaian Semula, ya, menimbulkan banyak kontroversi, ya, sehingga beliau dicap murtad dan sebagainya. Ya. Dan akhirnya juga ujung-ujung, ya, akhirnya Pak Kasim juga dilabel sebagai Islam liberal. Ya. Aneh, ya, segala yang bertentangan dengan mainstream, ya, akan dilabelkan ini. Ya. Baik, seterusnya kita akan masuk kepada di era ya, waktu ujung-ujung itu sebenarnya Pak Kasim sendiri sudah menulis, ya, sepertinya autobiografi, ya, Pulang ke Jalan Islam, ya, dari jalan sosialis kiri yang beliau pegang dulu, beliau rasanya jalan Islam lah jalan yang seharusnya ditempuhi. Ya. Apa yang menarik, ya, mau saya jelaskan di sini bahawa dalam penulisan beliau itu ditandai dengan pengapungan masalah, raising an issue. Jadi dia bukan nulis untuk membuat teori dulu. Ada setengah, ya, tokoh, ya, dia menulis, dia fikir nak buat teori dulu. Ya.
tidak bagi Kasim. Kasim mengapung masalah. Dari situ dia boleh menteorikan sesuatu. Ini agak menarik. Jadi dia kalau dalam istilah Paulo Freire itu pedagogi hadap masalah. Dan rata-rata kesimpulan dan analisis beliau boleh dikatakan munasabah walaupun selalu jalan keluarnya idealistik. Dia nak yang sesuatu yang ideal, tetapi bagaimana untuk mengangkat itu dia tidak perpanjangkan. Jadi apa yang beliau angkat adalah hal-hal soal hak kesemartaan, demokrasi berparlimen, penganggihan sumber ekonomi, keluaran perlembagaan, hak bersuara, dan berpendapat, dan malahan berkeyakinan, dan pastinya melawan rasisme dan ketaksuban agama. Jadi dari esei-esei beliau yang telah saya kumpulkan, boleh kita merekonstruksi tokoh ini. Baik, ini dari Pak Kasim. Kemudian kalau kita lihat Pak Kasim memang anak yang lahir, seorang tokoh yang lahir dari pengajian Melayu, sampai dia dapat first class honors lah itu. Dan karya beliau itu malah terbit nanti di Dewan Bahasa, perwatakan dalam Hikat Hang Tuah, penyelidikan umum tentang cara-cara penggambaran watak serta uraian dan penafsiran watak-watak Hang Tuah dan Hang Jebat. Ini agak menarik. Jarang orang honors thesis itu sudah diterbit oleh sebuah penerbitan besar. Kemudian di peringkat MA, beliau mengkaji syair Museum Kelantan yang pernah berkhidmat dengan Dewan Bahasa juga. Jadi agak menarik, tesisnya itu kurang lebih begini, bahawa Hang Tuah berbeda dengan para nasionalis Melayu yang mengangkat tuah sebagai lambang kebudayaan Melayu, keluruhan Melayu, tetapi bagi Hang Tuah watak yang mahu ditampilkan itu adalah Hang Jebat. Hang Jebat itu sebagai tokoh revolusioner bagi beliau. Al-maklum waktu itu zaman-zaman muda dia sangat terkesan daripada politik kiri, dan pasti politik kiri memahukan seorang revolusioner yang mahu mengangkat persoalan ini. Agak menarik nanti bagaimana Profesor Syarudin Ma'ruf sendiri mempertimbangkan kelompok yang mengangkat Hang Tuah, kelompok yang mengangkat Hang Jebat dalam nanti tesis Prof. Syarudin tahun 80-an tentang konsep wira dalam masyarakat Melayu. Kalau nanti ada masa ke depan nanti kita boleh bicarakan. Baik, teman-teman, jadi dalam dunia sastra pula, Kasim pernah menulis cerpen, tak banyak, beberapa puisi dan lebih banyak esei kritikan dan sorotan. Kita lihat dia ada kecenderungan sastra klasik, dan sebab itu saya agak juga tertarik dengan beliau sehingga kan di peringkat honors thesis saya di pengajian Melayu, saya telah mengkaji beberapa autobiografi yang bersifat dissent, autobiography of dissent, dan saya telah mengkaji Kasim Ahmad, Ahmad Bustaman dan Khatijah Siddiq, dan kebetulan bukan kebetulan dan memang pun di penyelia saya itu adalah Profesor Syarudin Ma'ruf. Saya sangat beruntung kerana daripada itulah saya diperkenalkan dengan banyak tokoh-tokoh intelektual Melayu Nusantara. Baik, jadi Kasim yang minat pada sastra klasik, juga minat pada sastra moden, apapun kita lihat banyak sumbangan dia. Anda bukalah banyak buku, nama Kasim akan timbul. Kadang-kadang lebih banyak timbul daripada para akademik yang lain dalam pengajian Melayu. Tapi begitulah, dia ini di satu sisi menawan, di satu sisi melawan, tetapi di satu sisi juga dilupakan ataupun dipinggirkan. Itu agak menarik. Baik, seterusnya, Kasim sudah juga masuk dalam kontroversi berkenaan dengan sastra Islam. Ini pada waktu-waktu kebangkitan Islam 70-an, 80-an dan sudah masuk ujung 80-an, timbullah satu konsep sastra Islam yang kebetulan diajukan oleh seorang penulis besar juga namanya Shannon Ahmad. Shannon Ahmad, Kasim Ahmad, kedua asal Kedah sebenarnya. Dan Shannon beria-ria mengangkat konsep ini dan mendapat kritikan daripada Kasim Ahmad, dan Kasim Ahmad kata satu pengkonsepsian yang tak perlu. Juga menarik kalau teman-teman nanti
lihat betapa panjangnya nanti konsep sastra Islam ini pada ujung mungkin 90-an, Pak Shannon sendiri telah menulis dan mempertimbang kembali apa itu sastra Islam, dan beliau sendiri sepertinya sudah tidak bersetuju dari apa yang telah beliau bicarakan. Baik, saya tidak mau ke situ, sekadar mau menunjukkan bahawa bagi Qasim Ahmad adalah sastra untuk masyarakat itu memadai dan penting dipertahankan. Ya, kerana fungsi sastra itu adalah harus mencerahkan, membebaskan, ya, dan penulis itu sebagai pengaju persoalan-persoalan kemanusiaan dan suara nurani manusia. Ya. Berbeza dengan sastrawan yang mengangkat sastra Islam, sastra untuk kebaktian kepada Tuhan. Baik, seterusnya. Jadi Qasim berkesimpulan bahawa penulis punyai tugas, ya, bahawa penulis itu harus mempertekankan pembebasan dari segala bentuk penjajahan, perlukan rakyat, merangkul rakyat bersama memperjuangkan kemerdekaan politik, ekonomi dan budaya, ya, bersama dalam membangun pemufakatan nasional, ya. Dan dia menegaskan juga bahawa keindahan dalam sastra tidak akan ada makna kalau isinya tidak substantif. Apa isi substantif? Isu-isu manusia yang berani berdepan dengan realiti kehidupan. Ya. Kemudian sastra juga, ya, bagi beliau sastra itu dan sastrawan memerlukan seorang penulis yang mempunyai mantap pengisian moral, rohani, intelektual, ya, dan pastinya peduli pada masyarakat. Dia pernah menyimpulkan bahawa penulis sebagai conscience atau batin suatu bangsa, walaupun tidak nurani suatu bangsa. Baik, ini adalah contoh, ya. Pada tahun-tahun 60-an beliau menulis puisi Sidang Roh yang benar-benar, ya, peringkat awal dahlah honors thesis-nya itu berkenaan dengan mengangkat jebat, dahlah dia tak disuka orang, ya. Kemudian tulis pula, ya, puisi seperti ini, ya, Sidang Roh yang ujungnya itu, ya, yang selalu yang menerima tamparan, ya, kritikan hebat berkenaan dengan dia menyebut bahawa bahagian ketiga dari puisi ini, nanti akan padamlah dengan sendiri lampu dari menara tinggi kerana di bawahnya orang kian mabuk dan Tuhan sudah mati. Nah, ini kan pelambangan, ya. Kalau kita baca ini saja, kata, oh, inilah Pak Qasim orang yang tak ada agama. Pasti salah. Baca puisi bukan macam ini. Mesti tahu dari ujung, ya, apa maksudnya, apa pelambangannya, apa nilai-nilai yang mau diungkapkan. Ya. Pasti frasa itu God is dead itu pernah terungkap oleh seorang ahli filsafat Jerman, Friedrich Nietzsche, ya. Tapi sebenarnya yang dimaksudkan oleh Qasim adalah bukan untuk menggendangkan ateisme, ya, tapi manusia yang sudah hilang arah, panduan dan nilai luhur untuk hidup dengan manusiawi. Ya. Baik. Kemudian ini kita berbalik sedikit yang saya sebut tadilah berkenaan dengan Qasim dan wacana agama, ya. Dan buku hadis suatu penilaian semula itu sudah mendapat tamparan hebat, ya. Rata-rata, ya, saya tidak mau perpanjangkan isu ini, ya, kerana dia diperlukan penjelasan yang lebih tuntas. Kurang lebih Pak Qasim seperti bukan beliau saja, sudahnya sebenarnya kita pernah dengar, ya, dalam Islamologi atau pengajian Islam, studi Islam berkenaan dengan hadis-hadis yang tidak berseberangan daripada nilai-nilai yang diangkat dalam Al-Quran. Ya, jadi dipersoalkan kembali, ya, wajarkah, ya, hadis-hadis itu dipertahankan. Jadi Pak Qasim ini orang yang mandiri, berfikir, ya, menulis pula dalam bahasa Melayu, kemudian masuk ke dalam sfera awam, ya, menawarkan alternatif. Pastilah, ya, penguasa agama tidak senang dengan kecenderungan ini yang dianggap mungkin mengganggu pemikiran
umat yang lebih besar. Ya. Jadi lama kelamaan ya kita tahu kes ini berpanjangan ya, sehingga kan di ujung-ujung hayat beliau juga masih diseret ke mahkamah dan seterusnya, panjang ceritanya. Ya. Apa yang menarik bagi saya adalah bahawa Pak Kasim kita mengkaji, kita mencari ya statement-statement dari beliau ya berkenaan dengan penegasan beliau sendiri berkenaan dengan pandangan beliau tentang keagamaan. Ya. Ini juga menjadi satu keprihatinan saya, teman-teman. Satu hari ingin saya kumpul bagaimana para intelektual ya Muslim, intelektual Melayu ya mempunyai idea tentang agama. Ya. Nah, jadi apa pendapat mereka tentang agama? Itu sangat menarik kalau dikumpulkan semua dan kita dapat nanti merekonstruksi. InsyaAllah moga-moga saya sihat dan diberikan lapangan waktu. Kasim dan ideologi kiri. Ya, kita tahu bahawa Kasim dari awal kerana kiri ya, dianggap pada khasnya pada perang pada zaman perang dingin ya, Cold War itu apa benda yang kiri sosialis pasti jadinya komunis dan pasti juga nanti ateis dan pasti juga anti-Islam, anti-Melayu dan sebagainya. Ya. Jadi pihak penguasa tidak begitu cenderung ya, untuk mendukung beliau, betapa lagi beliau juga seorang ahli dalam sebuah parti pembangkang, ya, Parti Sosialis Rakyat Malaysia. Ya. Dia agak menarik ya, dalam kiri, kemudian parti lawan, ya. Kemudian pastinya beliau telah pernah dipenjara ya, di bawah ISA, Internal Security Act, ya, dari tahun 76 dan 81 di Kemunting, dan dari pengalaman itulah beliau menulis sebuah autobiografi kecil sepertinya Universiti Kedua. Sangat menarik, ini yang pernah saya baca dan sudah diterjemah ke dalam bahasa Inggris juga. Ya. Dan ya, beliau telah menegaskan perbezaan ideologi antara sosialis dan komunis yang sebenarnya rata-rata orang tidak mahu mempedulikan, asal kiri semuanya nanti sesat. Baik. Jadi ini adalah contoh ya kalau kita lihat dia lihat tentang keprihatinan politik Pak Kasim ini ya berkenaan dengan soal demokrasi ya, dan beliau rasa demokrasi ala liberal ini tidak sesuai kerana ada kecenderungan elitisme politik. Kedua, dasar pembasmian kemerdekaan yang tak serius. Ya, juga dia mengkritik bahawa pengasuhan ketat media massa itu tidak akan menjamin kebebasan maklumat. Kata maklumat, demokrasi terencat. Kemudian sistem pendidikan yang kurang bermutu, ya, prasarana kesihatan yang terbatas, ya, adanya politik perkauman, ya, keadilan sosial yang belum ampuh, dan pemikiran dan praktis karut dan kurapat yang masih bertahan dalam masyarakat. Bayangkan ya, ini adalah antara tema-tema yang selalu diangkat oleh Pak Kasim. Ya, ada tempat dia dapat bangunkan lebih baik, ada tempat selayang pandang saya. Kupasan-kupasan beliau maksud saya. Ya. Baik, ini adalah karya-karya utama beliau. Ya. Kalau siapa berminat, ya, semua ya ini ada di perpustakaan, tak ada masalah. Ya. Anda boleh, siapa yang berminat dengan tokoh-tokoh ini harus serius membaca karya-karya beliau. Setidaknya dalam pengajian Melayu, sastra klasik, dua karya yang suntingan Pak Kasim kita gunakan, Kisah Pelayaran Abdullah dengan Hikayat Hang Tuah. Pasti ada versi-versi yang lain, tapi ini dua yang sering kita dapatkan. Saya masuk pula kepada tokoh Rustam Sani. Ya. Lahir 44 dan beliau wafat 2008. Pak Rustam juga sudah menjadi tumpuan kajian saya dan selain telah bukukan dalam Cendekiawan Melayu Penyuluh Emansipasi. Ya. Yang ke kompilasi itu antara lain adalah Syed Hussein Alatas, ya, Masuri SN, ya, dan lain-lain, ya, Pak Shanun, ya, Samad Ismail, ya. Baik, Samad Said bukan Samad Ismail. Baik, ini gambar beliau bersama almarhum, pasti dua-dua sudah almarhum, ya, ayahanda beliau Ahmad Bustaman, ya, yang juga sangat menarik dalam sejarah sastra, politik dan aktivisme Melayu, ya. Anak asal Perak yang sangat luar biasa berani tampil menjadi seorang pengkritik yang lantang, ya, dan juga berbakat menulis. Ya.
Rustam, ya, boleh saya sebut sebagai intelijensia Malaysia atau Melayu yang terkedepan, bukan sahaja membicarakan persoalan Melayu tetapi persoalan yang lebih besar, persoalan budaya, sosioekonomi, politik semasa Malaysia atau rantau. Ya. Tajam, seringkali saya rasa sebab dia lebih ilmiah, sebab dia punya kesempatan untuk berkhidmat di UKM, di ISIS Malaysia, Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa, dan kita dapat lihat makalah-makalah beliau yang ilmiah, ya. Dan pasti mempunyai sudut pandang latihan sosiologi, ya, yang agak ampuh saya rasa. Ya. 5 bidang utama pemikiran dan gagasan beliau adalah seperti berikut. Ya. Saya tidak mau bicarakan sepenuhnya, tetapi sekadar mengatakan persoalan-persoalan sosiopolitik semasa menjadi keutamaan beliau, antara lain persoalan kemiskinan, ya, soal pengguna, soal pendidikan, soal penswastaan. Jadi sebagai political scientist itu dia menjadi seorang yang sangat prihatin, ya. Dia political scientist dan juga sociological gitulah, ya. Kita sukar untuk mengatakan di mana letaknya Rustam Sani. Beliau juga sangat prihatin tentang persoalan-soalan bahasa Melayu dan soal kecerdikan Melayu. Kebetulan beliau juga adalah graduan dalam pengajian Melayu, ya, di Universiti Melaya dulu, ya, di peringkat BA. Kemudian beliau juga adalah orang yang mau menekankan pengukuhan sains sosial dalam pendidikan, ya, pendidikan sekolah menengah, ya. Beliau pernah menulis tentang hal ini. Menarik sekali, ya. Dan wacana sosiopolitik dan ekonomi Melayu Malaysia. Beliau juga menjungkar balik, ya, beberapa tanggapan ilmiah berkenaan dengan nasionalisme Melayu yang pastinya dalam naratif dominan di Malaysia tidak memperkirakan sumbangan golongan kiri. Ya, karena kalau kita tahu bahawa di banyak negara-negara selepas kemerdekaan, sejarah yang ditulis itu selalu mirip dengan elit yang sedang memerintah. Jadi tekad dan usaha membangunkan manusia Melayu ini satu gagasan yang beliau angkat, ya. Manusia baru ataupun Melayu baru, ya, yang sebenarnya juga telah dikembangkan, telah ditulis oleh Profesor Husin Alatas, ya. Tetapi saya rasa agak ada persamaan di situ, ya. Dan seterusnya, ya. Jadi kalau nak bicarakan ini, ya, beliau pastinya betul kita boleh sebut sebagai cendekiawan awam, ya, public intellectual, ya. Dan kalau dari penulisan beliau kita dapat lihat bukan saja beliau mampu menulis untuk jurnal-jurnal ilmiah, tetapi juga menulis untuk khalayak yang lebih besar, ya. Beliau tulisannya jelas, ya, tak disemakkan dengan benda-benda, ya, teoritis yang tak perlu, ya. Straight to the point lah maksudnya, ya. Bukan beliau anti teori, tidak. Pasti banyak teori-teori yang bagus-bagus beliau manfaatkan, tetapi maksudnya itu adalah membicarakan isu-isu besar, ya, daripada hanya bermain-main dengan konsep dan teori. Contohnya persoalan kemiskinan yang mendapat yang sebenarnya tidak diberikan keutamaan, beliau mengangkat isu ini. Dan malah juga dalam sebuah puisi beliau menulis pada tahun 67 berkenaan dengan ini, berkenaan dengan lidah kami, lidah keramat, ya. Jadi ini anak muda, ya, bau-baunya, naung-naungnya bergaung, itu maksudnya nada-nada dari almarhum ayah beliau. Marilah turun hai Pak Menteri, kami telah demikian lama menanti, lihatlah betapa kulit kami merah terbakar kerana kini telah kami rasakan terik mentari saban hari membakar petani. Ya, ini anak-anak muda yang berdemonstran, yang mahukan supaya diberikan perhatian khusus lebih kepada para petani yang miskin, ya, tertindas. Ini sudah saya sebutkan tadi. Ya. Okey. Kemana, ya, juga boleh beliau telah bicarakan tentang
soal-soal pembangunan negara. Antaranya adalah selepas krisis ekonomi Asia tahun 97, beliau mempersoalkan banyak dasar-dasar ekonomi yang tidak memberuntungkan kepada rakyat yang lebih banyak. Contohnya dasar penswastaan, dasar yang lebih pada pro peniaga, pro pasar, tapi akhirnya yang menanggung semuanya adalah rakyat. Jadi ini kita al-maklum jugalah pada era di mana doktrin neoliberal, penswastaan dan sebagainya, akhirnya kemudahan awam tidak dapat lagi ditanggung secara besar oleh pemerintah kerana ada liberalisasi dan penswastaan. Akhirnya program seperti itu boleh dianggap sebagai cuci tangan di pihak penguasa, setelah konsesi-konsesi diberikan kepada konsortium, konglomerat, korporat, yang seringkali juga mempunyai hubung kait secara politis dengan para penaung politik. Jadi beliau berani mempersoalkan hal-hal seperti itu. Nah, ini satu contoh di mana beliau mengeluh, membuat analisis di mana akhirnya apa yang dijanjikan daripada efisiensinya penswastaan dan segalanya akhirnya juga adalah yang tertanggung itu adalah rakyat. In the end, the businessman debt and liabilities will be borne by captive citizenry, forced to pay ever rising prices for increasingly privatized medical and educational services, highway, electricity, water, sewage, and the like. Ini adalah program penswastaan, program dari dasar neoliberal ekonomi yang banyak juga para intelektual dari garis kiri mempersoalkan kenapa kebijakan politik seperti ini telah diambil oleh pihak pemerintah. Dan seterusnya. Pasti beliau bukan seorang saja yang membicarakan hal ini, pasti juga seperti tokoh seorang ahli ekonomi namanya Ishak Shari, Profesor J.S. Komo Sundram, dan lain-lain. Kemudian kita lihat juga keprihatinan beliau tentang persoalan bahasa dan budaya. Beliau sangat prihatin dengan persoalan bagaimana pembaharuan pembangunan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Beliau rasakan masih agak lemah. Dan sebenarnya penguasaan bahasa Melayu dikata peringkat pengucapan gagasan-gagasan yang konkret belum lagi terbangun di kalangan anak-anak, masih bersifat abstrak. Dan masalah kemalapan cendekia kerana apa? Ini dia memberikan sebab musabab. Antaranya sistem pendidikan kita yang sepanjang zaman amat vakuasional sifatnya. Terlalu menekankan penyaluran kemahiran dan keterampilan demi menyediakan manusia menjaga tenaga kerja, artikulasi intelektual, penghayatan nilai murni, kejituan pemikiran, dan penguasaan bahasa merupakan aspek yang amat terabai dalam sistem pendidikan kita. Kalau ahli linguistik pula banyak terus nak turun bicarakan tentang bagaimana nahu, bagaimana itu. Tapi orang seperti beliau bicarakan soal pengisian intelektual dalam bahasa itu sendiri untuk mengangkat bahasa sebagai bahasa ilmu. Juga pernah menjadi hal-hal yang pernah dibicarakan oleh beberapa yang lain dalam pengajian Melayu. Seterusnya adalah pentingnya para intelektual dalam kelompok masing-masing menggunakan bahasa mereka sendiri. Maksudnya intelektual Melayu menggunakan bahasa Melayu sebagai wadah dan wahana ilmu. Sayangnya adalah kemandulan intelektual golongan terpelajar dalam masyarakat. Itulah sebabnya yang menjadi isu persoalan bahasa. Jadi bahasa ni tak boleh bukan soal nahu, tata bahasa, istilah, ejaan, sebutan saja. Soal bahasa juga sangat berkait rapat dengan persoalan ini. Kalau tidak dibicarakan, kita sebenarnya tidak dapat membicarakan persoalan bahasa dengan lebih tuntas. Saya rasa teman-teman kita minggu lalu dalam
program Sembang Ilmu, ya, anak-anak muda, ya, saya sangat berbesar hati melihat anak-anak muda tampil untuk mencarikan isu-isu persoalan bahasa, ya, dalam forum tersebut, ya, yang dikaitkan dengan persoalan-persoalan kemasyarakatan dan keintelektualan, ya, juga anjuran MHF, ya, Yayasan Warisan Melayu Istana Kampung Glam. Baik, seterusnya kebudayaan Melayu dan kemalapan yang cendekia, ya, dia cari apa sebabnya, ya, kenapa ada kelesuan. Satu, terpisahnya dari lingkungan, dia kata. Ya, lingkungan sosial dan permasalahan sekeliling tidak dapat berfungsi sebagaimana yang sepatutnya. Pasti kalau intelektual itu alienated from the society, tak mungkin dia dapat apa. Hilang arah tujuan dan masih dibelenggu oleh pola pemikiran penjajah atau disebut oleh Profesor Hussein Alatas sebagai the captive mind, ya, atau the colonized mind. Ya. Dikadamkan dengan pengetiuran ilmiah sehingga termakan dengan idea objektiviti yang disamakan dengan keneutralan. Ini masalah-masalah positivisme, ya, empiris dalam paradigma ilmu di banyak kampus-kampus. Ketiga adalah kerapuhan etika yang mereka yakin membuat kan mereka gagal, di mana mereka masih kabur dengan dasar dan cara membela nasib rakyat. Ya. Maknanya etikanya tidak lurus, tidak baiklah. Ya, dia ada moral confusion di situ ataupun moral malahan dualism. Dan yang penting adalah, ya, ini juga sebahagian dari dia kata kalau ni ada tiga, ya, dia kata ni cara dia lah, ya, cara Rustam, ya, melihat permasalahan. Masalahnya adalah para intelektual ataupun masyarakat umum, ya, pendedahan pada Barat sebenarnya dangkal. Yang diambil dari Barat itu hal-hal yang luaran saja, ya, tetapi tidak yang substantif. Pada kebudayaan Melayu pun dangkal juga dalam pengertian tradisi feudal yang mendapat premium tinggi daripada dalam tradisi Melayu. Ada pelbagai tradisi Melayu yang diberi keutamaan adalah tradisi feudal, bukan yang lain. Contoh tradisi pemikiran Melayu yang humanistik ataupun yang lebih religious universal itu tidak kesampaian. Ya. Kemudian juga dengan kefahaman Islam, hal-hal yang ritual, yang lebih simbolis, ya, dipertekankan, tetapi bukan hal-hal yang bersifat substantif dan yang mensejagat, yang manusiawi. Ya. Jadi dikata ada masalah perseimbangan, ya, dan penekanan nilai, ya, dan tanggapan.